Call in di Kunti Sarawak FM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahilham. Segala puji syukur bagi Allah Subhanahu wa taala kerana pagi ini alhamdulillah kita bersua lagi kali ini untuk solat sunat Aidil Adha secara langsung bersiaran di Masjid Jamek Petra Jaya Kuching pada hari ini 10 Zulhijjah 1441 Hijrah bersamaan dengan 31 Julai 2020 Masihi, dan kita bersyukur kepada Ilahi kerana dapat dipertemukan dengan solat sunat Aidil Adha atau Hari Raya Kurban yang mana ia disambut pada hari ke-10, 11, 12 dan 13 bulan Zulhijjah setiap tahun. Bermula dengan takbir Aidil Adha pada malam 10 Zulhijjah diikuti dengan solat sunat Aidil Adha serta khutbah Aidil Adha di pagi 10 Zulhijjah. Sambutan diikuti dengan ibadah kurban yang boleh dilakukan sama ada pada 10 atau 11 atau 12 atau siang 13 Zulhijjah. Aidil Adha adalah sesuatu yang istimewa kerana ia merupakan hari untuk umat Islam memperingati kisah pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam dalam menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala dan menyerahkan anaknya Nabi Ismail alaihissalam sebagai kurban dalam memenuhi perintah Allah Subhanahu wa taala. Umat Islam juga perlu digalakkan berpuasa sunat pada hari semalam bagi mendapatkan keberkatan dan pahala dalam bulan Zulhijjah. Solat sunat pagi ini dituduhkan oleh Tuan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri Sarawak dan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak dan bersama-sama menaikkan solat sunat seluruh warga Kuching dan sekitarnya. Bagi perkongsian bersama, solat sunat pagi ini akan diimamkan dan disampaikan khutbahnya oleh Datuk Haji Mustafa Kamal. Jadi, baiklah, seterusnya di dalam kita menyambut Aidil Adha pada tahun ini dan juga di dalam kita perintah kawalan pergerakan pemulihan, kita terus saja ikuti takbir raya dan sejurus selepas itu solat sunat serta khutbah Aidil Adha. Boom.
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر
أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله إلا الله والله
كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana atas limpah kurnia dan hidayah serta taufik dan keizinan daripadanya maka kita dapat sama-sama hadir pada hari ini untuk menunaikan solat sunat Aidil Adha dan seterusnya mendengar khutbah Aidil Adha alhamdulillah. Jadi untuk sama-sama kita ulang kaji kaifiyat ataupun kaedah solat sunat Aidil Adha, maka solat sunat Aidil Adha itu dilaksanakan dengan dua rakaat. Lafaz niatnya ialah usalli sunnata Aidil Adha rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Maksudnya sahaja aku solat sunat Aidil Adha dua rakaat mengikut imam kerana Allah Ta'ala. Pada rakaat yang pertama selepas takbiratul ihram bacalah doa iftitah. Selepas membaca doa iftitah ikutlah bertakbir. Selepas setiap kali imam bertakbir sehingga cukup 7 kali dan pada selang antara dua takbir itu bacalah dengan suara yang perlahan tasbih berikut ini: Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Pada rakaat yang kedua ikutlah bertakbir selepas setiap kali imam bertakbir sehingga cukup 5 kali dan pada selang antara dua takbir itu bacalah dengan suara yang perlahan tasbih yang berikut: Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selepas selesai solat, marilah sama-sama kita mendengar khutbah Aidil Adha yang akan disampaikan oleh khatib. Semoga kita semua mendapat manfaat, dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu li Aidil Adha rahimakumullah. Penuhkan sob di hadapan yang masih kosong, jangan dirapat.
استووا الله أكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر التحية السلام عليك أيها النبي السلام علينا السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله Oh.
أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله آمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ونستعين على فساد فينا، ونسألك صلاح أمرنا كله. تحصنا بذي العزة والجبروت، واعتصمنا برب الملكوت، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اصرف عنا البلاء والوباء، اصرف عنا البلاء والوباء، اصرف عنا البلاء والوباء، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف، يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف، يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي،
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، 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 لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله الذي علمنا البيان وجعل أمة المسلمين كبنيان يشد بعضه بعضا ولو اختلف المكان. وأشهد أن لا إله إلا الله الرحيم المنان، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المصطفى من أدنان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الراجين الفوزان. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. حاضرين para jemaah yang dirahmati Allah، marilah kita bersama-sama mempertingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita semua termasuk dalam kalangan hambanya yang bertakwa dan diredai olehnya di dunia hinggalah di akhirat kelak. Di pagi Aidil Adha ini, khatib mengajak muslimin muslimat sekalian untuk menghayati khutbah Aidil Adha yang bertajuk Ibrah. Ini pengajaran pengorbanan Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihi wassalam. Hadirin para jemaah yang dirahmati Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahilham. Aidil Adha juga dikenali sebagai Hari Raya Korban. Ia sejajar dengan kisah pengorbanan agung Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihimassalam dalam membuktikan ketaatan dan kehambaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari situlah datang syariat ibadah korban binatang ternakan yang hukumnya sunat muakkad, yakni amalan yang amat digalakkan. Gabungan sejarah pengorbanan dan tuntutan berkorban inilah yang menjadikan Hari Raya Aidil Adha mampu memberi kesan yang mendalam pada jiwa insan yang menghayatinya. Nabi Ibrahim alaihissalam dengan sepenuh kerelaan hatinya menerima perintah menyembelih anaknya Nabi Ismail alaihissalam dan anaknya pula, yakni Nabi Ismail alaihissalam, dengan penuh rela hati tanpa membantah sedikitpun, memenuhi permintaan bapaknya yang merupakan perintah Allah Subhanahu wa taala dan ujian yang besar daripadanya. Kerelaan kedua-dua anak beranak ini dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa taala menerusi firman-Nya dalam surah As-Saffat ayat 102. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Falamma balagha ma'ahu as-sya'ya qala ya bunayya inni ara fil manam
أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Yang bermaksud, maka ketika anaknya itu sampai, yakni ke peringkat umur yang membolehkan dia berusaha bersama-sama dengannya, Nabi Ibrahim berkata, Ya Bunayya, wahai anak kesayanganku, sesungguhnya aku melihat dalam mimpi bahwa aku akan menyembelihmu, maka fikirkanlah apa pendapatmu. Qala abd, anaknya menjawab, wahai ayahku, jalankanlah apa yang diperintahkan kepadamu. InsyaAllah, ayah akan mendapati daku dari orang-orang yang sabar. Kata-kata sayu dan hiba daripada seorang ayah yang penyayang, dan disambut pula oleh anak yang soleh, menjadikan kisah pengorbanan ini contoh terulung di dalam sejarah kehidupan manusia di dunia ini. Seorang ayah sanggup mengorbankan anak kesayangannya demi melaksanakan perintah Allah, walaupun perbuatan itu bertentangan dengan jiwa dan kemahuannya, namun ketakwaan dan ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala mengatasi segala-galanya, maka ia bersedia melaksanakan perintah tersebut dengan penuh keyakinan, kesabaran dan ketakwaan. Ketaatan dan ketakwaan Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihi wassalam dalam melaksanakan perintah tersebut telah menjadikan mereka berdua berjaya dalam ujian Allah yang amat besar, apabila Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Nabi Ismail alaihi salam dengan memerintahkan disembelih seekor kibas bagi menggantikan tempatnya. Kisah ini memaparkan betapa Allah Subhanahu wa taala meletakkan sifat berkorban sebagai sifat yang dipandang tinggi olehnya, dan sekaligus menjadi bukti kepatuhan dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya ibadah korban mengandungi hikmah yang begitu luas yang perlu dipahami oleh setiap umat Islam. Hikmah-hikmah inilah yang akan menjadi pendorong dan membentuk keazaman di dalam jiwa masing-masing untuk menyempurnakan ibadah korban. Di antaranya, pertama, menyemai ketakwaan ke dalam diri dengan mengutamakan ketaatan dan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala mengatasi cinta kepada selainnya. Inilah yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan firman-Nya dalam surah Al-Hajj ayat 37 yang bermaksud, daging dan darah binatang korban atau hadiah itu tidak sekali-kali akan sampai kepada Allah, tetapi yang sampai kepadanya ialah amal ikhlas yang berdasarkan takwa kamu. Demikianlah ia memudahkan binatang-binatang itu bagi kamu supaya kamu membesarkan Allah kerana mendapat nikmat petunjuknya. Dan sampaikanlah berita gembira, yakni dengan balasan yang sebaik-baiknya kepada orang yang berusaha supaya baik amalnya. Kedua, menghayati dan meraih ganjaran ibadah agung ini. Inilah yang dimaksudkan oleh hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud radhiyallahu anhu dan dari rahimahullah daripada Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu. Dia berkata yang bermaksudnya, para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, apakah arti sembelihan korban ini? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, ia sunnah bapa kamu Ibrahim alaihi salam. Mereka bertanya, apa yang kami perolehi daripadanya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, bagi setiap helai rambut satu kebajikan. Mereka bertanya lagi, bagaimana pula dengan bulunya wahai Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab,
bagi setiap helai rambut dan bulu halusnya satu kebajikan. Ketiga, membentuk jiwa berkorban dan mengasihi insan lain. Dengan ibadah ini, kita dapat memberi dan mengagih-agihkan nikmat kepada insan lain yang serba kekurangan. Oleh itu, dalam proses pengagihan daging korban, perlu dipastikan semua fakir miskin di kampung halaman masing-masing diutamakan dalam senarai penerima agihan daging korban ini. Inilah hakikat sebenar Aidil Adha, hari raya yang menuntut pengorbanan dari setiap diri umat Islam. Lebih-lebih lagi, dalam keadaan negara kita dan seluruh dunia sedang berusaha mengekang penularan wabak COVID-19, setiap umat Islam seharusnya mengambil sikap prihatin dan sedia berkorban bagi membantu mereka yang memerlukan bantuan dan sokongan mengikut kemampuan masing-masing, sama ada dengan wang ringgit, tenaga, buah fikiran, doa dan sebagainya. Semoga dengan secebis pengorbanan yang kita hulurkan, ia tetap dinilai sebagai amal soleh dan menjadi bukti kejujuran iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengakhiri khutbah, marilah kita bersama-sama menghayati firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Hajj ayat 34. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa likulli ummatin ja'alna mansaka liyadhkuru ismallahi 'ala ma razaqnahum bahimatal an'am fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa basyiril mukhbitin. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan bagi tiap-tiap umat kami syariatkan ibadah menyembelih korban atau lain-lainnya supaya mereka menyebut nama Allah sebagai bersyukur akan pengurniaannya kepada mereka. Binatang-binatang ternakan yang disembelih itu, kerana Tuhan kamu semua ialah Tuhan yang Maha Esa, maka hendaklah kamu tunduk taat kepadanya dan sampaikanlah berita gembira wahai Muhammad kepada orang yang tunduk taat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahilham. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqul qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل وسلم وزد وأدم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم وترجمان لسان القدم سيدنا ومولانا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الحمد لله الحمد لله الذي جعل الأضاحي من أجل القربان وضاعف لعاملها الحسنات وكانت سببا لدخول أهلها الجنات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذي فازوا بالجنة. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله حيثما كنتم فقد فاز المتقون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, mulai subuh 9 Zulhijjah pada hari semalam, umat Islam disunatkan memperbanyakkan takbir, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, terutama pada setiap kali selepas salat fardu atau sunat di sepanjang hari-hari tasyrik, berakhir selepas salat fardu asar hari ke-13 Zulhijjah. Di samping itu, kita hendaklah memperbanyakkan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda kasih kita kepada baginda yang berjasa besar menyampaikan risalah Islam dengan pelbagai pengorbanan dan jihad. Qala Allah taala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم يا الله ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kami, ibu bapa kami, ahli keluarga dan guru-guru kami. Limpahkanlah kesejahteraan, kedamaian dan kebahagiaan kepada kami semua dalam kehidupan di dunia ini, lebih-lebih lagi di akhirat kelak. Allahumma ya Allah ya Rahman wa ya Rahim, berikanlah taufik dan hidayah-Mu kepada kami sekalian dan juga kepada pemimpin-pemimpin negara kami, khasnya kepada Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agung Malaysia dan juga pemimpin-pemimpin negeri kami, khususnya Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Sarawak. Ya Allah ya Dzal Jalali wal Ikram, kabulkanlah doa kami, terimalah segala amal ibadah dan ketaatan kami kepadamu. Ya Allah, limpahkanlah ke atas kami nikmat kesehatan dan keafiatan, kurniakanlah kesembuhan kepada mereka yang diuji dengan penyakit-penyakit, dan bebaskanlah negara kami daripada segala perkara yang tidak diingini dan wabak-wabak penyakit, khususnya wabak COVID-19. Menangkanlah kami ya Allah dalam memeranginya. Isrif 'annal bala'a wal waba', isrif 'annal bala'a wal waba', isrif 'annal bala'a wal waba'. إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ووفقنا وإياكم لكل فعل حميد، وعاد علينا وعليكم من بركات هذا اليوم السعيد، وعزنا وإياكم من هول اليوم الوعيد، وأدخلنا وإياكم الجنة مع الفائزين الذين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Baik, demikianlah selesai sudah solat sunat dan khutbah Aidil Adha bagi tahun 1441 Hijri. Yang pasti selepas ini banyak aktiviti kurban akan berlangsung di seluruh pelosok kampung Pekarangan Surau, Masjid Bandar maupun yang berada di luar bandar. Lembu, kambing dan biri-biri yang akan dikorbankan akan disembelih secara beramai-ramai di kawasan masjid sebelum dibahagi-bahagikan kepada orang ramai, terutamanya kepada golongan fakir miskin. Selain itu, salah satu keistimewaan Aidil Adha dan Hari Tashrik, iaitu ibadah korban hanya boleh dilakukan dalam 4 hari, iaitu bermula waktu selepas khatib membaca khutbah Aidil Adha sehingga sebelum tenggelamnya matahari pada hari ke-13 Zulhijjah. Hari Raya Korban jatuh pada hari ke-10 pada bulan Zulhijjah, bulan terakhir pada kalender Hijrah Islam. 10 Zulhijjah juga merupakan tarikh penting dalam sejarah Islam di mana Nabi Adam AS dan isterinya Hawa dikeluarkan dari syurga dan diturunkan ke bumi sebelum berjumpa di Padang Arafah di luar bandar Mekah. Baiklah, saya Syahril Syarizan dan rakan pengulas bersama Andy Azrul Johan serta pegawai dari unit siaran luar Zed Faizal Wan Dahlan dan Hussein Suhaini. Persiaran dari Masjid Jami' Petrajaya Kuching, Sarawak, mengucapkan selamat Hari Raya Aidil Adha 1441 Hijri. Hayati erti pengorbanan serta patuhi segala arahan dan SOP dalam perintah kawalan pergerakan pemulihan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillah ilham.